Kanan siap maju. Kiri mundur pelan sekali. Merah 1.5. Merah 1.4. Merah masih 1.4. Merah 1.3. Merah 1.2. Nanti ada kapal sandar di sana. Luar ke potong kap. Sobi-sobi gol ya. Di sana balik sana. Oh, dia di sana. Merah masih 1.2. Hijau 2.3. Hijau 2.5. Hijau 2.6. Hijau 2.8. Hijau 3. Hijau 3.1. Kanan stop.
Isin kanan stop. Hijau 3.4. Hijau 3.3. 1.35. Hijau 3.2. Hijau 3.1. Hijau 3. Hijau 2.9. Hijau 2.8. 1.35. Hijau 2.8. Hijau 2.7. Hijau 2.6. Hijau 2.5. Hijau 2.4. Hijau 2.1. Hijau 1.9. Hijau 1.8. Hijau 1.7. Hijau 1.5. Hijau 1.4. Hijau masih 1.4. Hijau 1.3.
Hijau 1.2. Hijau 1.2. Hijau 1.2. Hijau 1.1. Hijau 1.1. Hijau 1. Hijau 1. Hijau 0.9. Kemudian ke tengah. Kanan 10. Hijau 0.8. Kanan 10. Kanan 10. Cium 1 S. Ya, 377, nanti dulu ya kita karena ada GT ini ya, jangan tanda dulu. Silakan. 387. Hijau 0.7. Lama. Tambah guys. Sudah cium. Ya, boleh. Ya. Dua kakes. Hijau 0.7. Hijau 0.6. Hijau 0.6. Kiri jika kiri jika hijau masih 0.6. Depan terus dulu.
mundur. Kiri siap mundur. Jauh masih 0.6. Gua mesin siap mundur. Kanan siap maju. Kanan siap maju. Hijau masih 0.6. Kanan kiri. Kanan siap maju. Kiri mundur pelan sekali. Kiri mundur pelan sekali. Sin kiri masuk, mundur pelan sekali. Hijau 0.5. Stop mesin.